Beltosan, Igze! Drive! Type Speed! What's up Kamen Rider fans, apa khabar? Hari ni Abang Kamen nak unbox dan review seperti yang di request dari sini Kamen Rider Drive DX Drive Driver and Shift Car Holder Special Set. Okey, inilah dia punya kotak. Sangat besar kan? Sebab ini adalah special set. Kenapa special set? Sebab dia merangkumi DX Drive Driver dan juga plus Shift Car Holder. Sebab tu dia dapat special set. Okey, kalau standard DX Drive Driver punya set, kita cuma dapat dia punya driver belt dan juga 2 shift car. Tapi kalau kita lepas tu kena beli ini holder berasingan. Dapat satu shift car, tapi sebabkan ini special set dapat 3 kereta terus. Wow, sangat nice. Okey, inilah dia Kamen Rider Drive, ataupun orang Jepun sebut Doraibu. Jadi Kamen Rider Drive ni sebenarnya dah lama dah, pada tahun 2014. Jadi siapakah dia punya watak yang bertukar watak human Kamen Rider Drive? Siapa tahu komen di bawah. Okey, kemudian apa yang menarik dengan DX Drive Driver ni, dia menggunakan teknologi infrared di mana dia dapat detect ni. Tak pasti infrared ke teknologi lain, sebab Abang kami cuba letak jauh-jauh pun dapat detect. Terbaik. Okey, kat sini kita tengok. Okey, kemudian kita tengok di atas dia. Okey, 2 shift car ataupun dia punya Jepun sebut shifto car. Sebut betul. Okey, kita dapat inilah dia, nama dia shift speed, shift car speed. Okey, ini max flare dan juga funky spike. Wow, nice ya semuanya. Okey, kemudian kita tengok di bawah dia. Wow, Kamen Rider Drive yang sangat kacak. Dan juga tunjuk apa yang kita dapat kat sini. Ini simbol setiap shift car juga. Memang sangat nice ya. Setiap kereta ada simbol masing-masing. Okey, di telah tepi dia tunjuk Okey, Kamen Rider Drive ni bila dia tukar shift car, dia akan tukar tayar kat dia punya badan. Wow, nice ya. Ini tayar funky tadi dan ini tayar flare. Okey. Kemudian di tepi ni tunjuk inilah dia Tridron. Tridoron ke. Okey, inilah Mr. Beltosan. Mr. Belt. Okey, di belakang dia pula kita tengok dia tunjuk cara-cara step 1, step 2, step 3, step 4, step 5. Sini. Okey. Step 6 dan juga step 7 di mana kita boleh gunakan dia weapon. Wow, nice. Okey, tanpa buang masa, jom kita buka. Abang Kamen dah buka, dah susun. Inilah yang kita akan dapat dalam satu DX special set di mana kita dapat dia punya DX driver bersama ini dia punya main. Kemudian kita dapat dia punya belt strap dan juga belt stopper. Nice. Kemudian kita dapat dia punya shift brace, di mana tempat kita nak masukkan kereta tu. Kemudian kita dapat dia punya manual dan juga template, beberapa template yang kita buka. Kemudian kita dapat dia punya shift car, 3 shift car dan juga dia punya shift car holder. Okey, kita mulakan dengan abang kami nak tengok dia punya manual dululah. Jadi manual dia kita dapat apa? Kadang-kadang kita dapat card. Tapi DX yang terbaru sekarang dah jarang dah dia bagi card, gambar rising card. Okey, kat sini kita tengok semua dalam bahasa Jepun. Okey, dia bagi tahulah cara pasang yang betul, takut dia salah pasang dan jangan buat macam ni bahaya. Okey, kat belakang tak ada apa. Kemudian banyak betul manual dia. Okey, manual ni untuk shift car holder punya manual sebenarnya. Patut dia ada 2 manual. Okey. Kemudian ada lagi.
Oh ini okey, ada satu lagi extra menu lagi yang merangkumi kesemua terus. Lagi ganas. Ini detail bagi tunjuk semua sekali. Cara nak pastikan jarak sini supaya dia dapat detect. Okey. Okey, dia memerlukan 3 bateri double A. Selalu triple A ni double A, maksudnya dia menggunakan tenaga yang banyak. Kemudian untuk shift brace dia menggunakan bateri jam 3 juga. Oh, banyak Okey, dia bagi tahu cara pasang nak pakai belt macam shift brace macam mana. Okey. Kemudian kita tengok template apa ni. Okey. Macam invitation. Wow, inilah dia gambar Rising punya arcade. Kemudian ni ada Wii punya. Orang tak main lah Wii. Okey, tambah masa. Dah tengok manual. Kemudian abang kami nak tengok dia punya shift toka. Okey. Kita mulakan dengan shift car type speed Okey. Sangat nice, sangat cantik dia punya painting dia. Kat sini ada lambang Kamen Rider Drive. Okey. Cantik macam kereta betul. Okey, kalau shift car DX version, dia bila dia pusing sini, dia ada spring dia fleksibel. Jadi kalau dalam untuk aksesori Kamen Rider ni, dia ada DS version, dia ada gashapon di mana kita ketikam pusing-pusing tu bagi gashapon, dan juga candy di mana kita beli dalam kotak ada berserta dengan dia punya gula-gula. Jadi beza antara semua tu dari segi color abang kami rasa tak sama saja, cuma yang DS version dia senang nak ni. So gimmick dia nanti kan selalu Kamen Rider Drive dia nak henshin, dia one flip saja. Kalau biasa punya version dia ketat sikit Okey. Boleh bergerak tak? Boleh lawan-lawan boleh berlumba sekali. Nice. Kemudian kita tengok ni max flare. Wow, memang api Nah, dia transparent. Ni lambang dia. Terbaik, cantik tayar biru. Boleh nampak dalam enjin. Dan last sekali funky funky spike. Ini menggelikan. Macam durian pun ada. Durian arms. Kamen Rider durian. Smart lah colour dia actually. Tiba-tiba terasa nak makan durian terus. Okey. Cantik. Nampak juga enjin dia. Kita zoomkan sikit. Nampak enjin actually dan lambang dekat sini. Okey, sini pun. Lah ada enjin dia. Terbaik lah. Ini ada. Confirm tak ada. Siapa berani operate? Ada tak enjin dalam ni? Okey, kemudian kita tengok dia punya shift car holder. Cantik macam parking kereta. Di mana kita just slide saja, kita kena ke depan. Dia memang lock terus tak jatuh. Dia tak boleh masuk daripada belakang. Dia memang daripada depan saja. Jadi dia boleh muat hampir 3 shift car saja. Kalau kita dalam tak boleh masuk. Boleh masuk juga. Okey. Dia tak ada function, tak ada bunyi apa, cuma tempat letak je. Dan kita boleh letak kat belt. Nanti abang kami tunjuk. Di mana kita slot saja kat sini. Okey. Kemudian kita tengok dia punya shift brace, nama dia. Okey, shift brace ni sangat besar. Cantik design dia. Okey, ni tempat bateri, kita buka guna screwdriver. Okey, shift brace ni kalau ikutkan saiz ni abang Kamen pun muat boleh pakai. Jadi dia saiz dewasa.
Jadi tak rugi kalau pakai. So shift brace ni kalau kita tengok dia macam gear HTD height, apa T apa D apa D drive, H apa height, T tak tahu. Okey, dia ada on. Okey, on dekat sini. Abang kena off dulu. Okey, bila kita on ada bunyi tak? Oh, dia menyala. Yes, ini dia infrared dia. Okey, nice, cantik color dia, color merah. Kemudian kita tengok dia punya belt strap. Cantik ya. Dan bestnya belt strap ni macam seat belt kereta. Macam seat belt kereta pula. Nice ya. Okay, Abang Kamen dah pasang. Actually Abang Kamen dah display dah. Sebab tu dia dah pasang siap. Sebab tu tadi bila Abang Kamen unbox tadi tak nampak penuh. Sebab Abang Kamen dah display. Abang Kamen jadi tak masukkan balik. Itulah sebab dia. Okay, inilah dia. Driver Mr. Beltosan. Mr. Beltosan. Okay, tengah on ke? Okay, on dulu. Okay, nice. Ini kunci dia. Tak payah masuk dah. Lepas tu kalau buat push start button, best sikit. Tapi naklah macam kereta di zaman dulu kan. Oh, smart lah. Ini macam depan ni macam dashboard kereta. Okay, kat sini dia punya meter kereta kita. Oh, lambang drive. Oh, smart lah. Ni depan kereta kan. Grill dia chrome, honey apa dah. Oh, ni macam seat belt kereta. Press untuk unlock. So ini tak boleh buka. Jadi kalau nak tukar bateri, kena masukkan cucuk je sini. Okay, Abang Kamen dah masukkan bateri dah. Jadi sini right. Kita masukkan right ke sini ya. Okay, tarik je. Kemudian ini macam belt kereta. Nice ya. Press to unlock. Kreatif lah dia orang ni. Yang bagus. Okey, jom kita jangan buka lagi. Kita try on dulu. Start your engine. Okey, kalau kita pasang sini, pasang seatbelt. Okey, tak ada bunyi ya. Okey, pasang seatbelt ataupun ni tak ada bunyi. Kalau pasang kat sini, ada bunyi tak? Okey, tak ada juga. Jadi pasang belt tak ada bunyi. Dia bukan Kamen Rider blade. Kemudian kat sini, okey, kita on. Okey, tak ada bunyi juga. Okey, kita tekan sini. Okey, ni ada button, tak ada apa. Okey, kita start engine, kita pusing sekali. Wow, nice ya. Kalau dengar dia ada bunyi bising sikit, macam bunyi berputar. Sebab dia adalah bunyi motor dia. Okey. Okey, enjin dah mati. Jadi kalau tak buat apa, dia akan mati sendiri. Jadi tadi Abang Kamen tunjuk tadi, sini strap kita boleh letak di sini ya. Di tepi ni lah kita sangkut saja. Nak tunjuk tu lah kan. Okey, sekarang jom kita henshin Beltosan. Henshin. Okey, dia dapat detect. Terbaik, drive tight speed. Kemudian kalau kita nak buat, kalau kita tak ada bunyi apa sekarang. Jadi kita tengok sini, dah jadi macam gear kereta kan. Nice. Okey, kemudian kalau kita nak buat serangan kita, dia ada dua jenis serangan. Satu serangan yang biasa.
Speed. Okey, satu lagi serangan. Serangan dia punya serangan finishing dia. Tekan di sini. He starts. Go. Okay, full throttle speed ya. Nice. Okay. Kalau kita tarik kereta ada bunyi tak? Oh, ada bunyi ya. Okay, jadi tukar barunya. Tayar kokan. Oh, bila masuk tak ada bunyi itu je. Tukar tayar. Nice, max flare. Kita tengok dia punya serangan dia. Terbakar. Okay, kita tengok finishing dia. He sucks. Terbakar habis. Dan yang terakhir, Funky Spike. Wih. Oh, tak habis. Alah, kau bayang si kan best lagu techno dia. Okey, kita tengok finishing dia. Kalau jarak di sini boleh tak? Oh, boleh lah. Wah, jauh Nice. Okey. Finishing dia. Ke sini. Nice. Itulah dia. Okey. Abang kami nak tunjuk kita boleh berinteraksi dengan Mr. Belt. Dan macam mana? Kita on. Okey. Kemudian tekan ni ya. Nice drive. Dah habis. Okay, kita on sekali lagi. Hai tu, hello Mr. Belson. Dia marah kita. Okay, sorry. Sumimasen. Oh, okay, dia boleh cakap tak sengaja nak marah kita. Oh, dia sedih pula. Oh, okay. Oh, dia seronok dah. Oh, marah balik. Oh, muka face palm. Okey, itulah dia DX Driver. Okey guys, macam dalam video kali ini, terbitkan DX Driver and Shift Car Holder Special Set. Wow, terbaiklah special set ni. DX Driver memang terbaik. Memang sangat nice, sangat futuristic, menggunakan teknologi
infrared. Okay, infrared tu teknologi baru ke lama? Actually teknologi lama. Di mana kita guna remote kereta, remote TV. Itu menggunakan teknologi infrared lah. Jadi memang sangat nice lah di X-Drive driver ni. Jadi Abang Kamen tak pasti ada jual ke tak lagi, tapi Abang Kamen cuba letaklah link di video description dan pin komen di Shopee ataupun Lazada. Pastikan original, jangan beli yang fake. Yang fake tu memang tak ada function-function ni. Fake tu cuma bunyi biasa-biasa saja. Jangan tersilap ya. Ataupun boleh beli direct online ke Japan terus. Di Mandarake. Okay, di next video nak Abang Kamen buat Kamen Rider apa? Komen di bawah, Abang Kamen akan cuba buat. Okay, macam biasa kalau ada suka video ni, korang like, comment, share dan subscribe channel ni. Dan jangan lupa page Facebook, Kamen Rider dan juga aja bang di Azrufis. Jumpa di next video. Bye bye. Henshin.